Operasi feri di Terminal Penumpang Kuala Kedah yang ditutup sementara bermula Khamis lepas hingga Sabtu berikutan amaran angin kencang dan laut bergelora telah beroperasi semula semalam. Pengurus Besar Konsortium Ferry Lines Ventures Sendirian Berhad, Kapten Dr. Baharin Baharum berkata ia melibatkan 4 perjalanan feri dari Kuala Kedah ke Langkawi dan 5 perjalanan dari Langkawi ke Kuala Kedah. Kita hari ini akan memantau sama ada terminal ini boleh dibuka. Menyebabkan kita lihat di sekarang ini adalah berlaku peralihan monsun di mana dia akan menyebabkan angin kencang dan hujan lebat. Beliau yang ditemui di Terminal Penumpang Kuala Kedah pada Ahad berkata, perjalanan perkhidmatan feri dan feri roll-on roll-off akan dialihkan ke Terminal Penumpang Kuala Perlis sekiranya berlaku ribut dan angin kencang sehingga menyebabkan perjalanan feri tidak boleh diteruskan. Beliau berkata lebih 6,000 penumpang meminta pulangan wang berikutan perjalanan feri yang terpaksa dibatalkan akibat cuaca buruk, manakala lebih 5,000 menukar tarikh tiket dan laluan ke Kuala Perlis. Tambahnya, setakat ini lebih RM130,000 telah dipulangkan kepada penumpang terjejas dan mengakui pihak konsortium sedikit terjejas memandangkan ia melibatkan jumlah penumpang yang ramai. Sementara itu, penumpang feri Siti Zahara Mansur bersama 10 ahli keluarga termasuk cucu lelakinya yang menghidap kanser tulang ke Langkawi pada Selasa lepas dan sepatutnya pulang ke Kuala Kedah pada Sabtu. Kok tu memang nak balik tarikh yang hari Jumaat tu kan 21, tapi dah tengok menjumpa memo kan, dia masuk memo kan, kata start dari hari Rabu kot. Kalau silap lah dia akan tutup sampai 21 bulan, jadi tak jalan kan. Lepas tu kan kami mai balik JT Kuala Langkawi nak tengok iPhone pergi betul kan. Tu ada kata memang tak bukalah tutup. Siti Zahara berkata ia merupakan perjalanan pertama cucunya ke Langkawi selepas sembuh daripada penyakit dihidapinya selepas kali terakhir bercuti di pulau itu ketika berusia 3 tahun.